মনে আমি লা নালু কয় তুই ইউ দেরা মামনি লাল কয় না না মামনি লনে রা নো বনে মামনি লা ল কয় না মান মামনি লা ল কয় ও তে বয় মুকি ওই মই ইতি ই মো ক্রিসমাস ট্রি না ক্রিসমাস ট্রি একেরা দালো ইনে বক মুক থাম আর হাই আই মো আকে তে হাই আই রে বক তে কো তাকে তালা বক ল কয় মুক থাই ইতে কো ল মুই পাল হি বক แกไปเฮออลฮิเมียมาบ่มีคนเนี่ยตัวออลฮิโกวูเนี่ยแกได้ยิปานเนี่ยเนี่ยตอนคนนี้มาคนนี้ไปแค่ออลแล้วแค่เปียได้แล้วเนี่ยบ่ได้เนี่ยไปแค่ชอลอว่าได้มึงทอดไปอีโอ้ยแค่เนี่ยแกได้มาหาถ้าพูดได้มึงมีมาโอ้ยกูบ่มาเชื่อไม่รู้หรอกกูบ่ให้ตอบ่ให้จอตาอ้อบ่อ้อแค่เขาได้มึงถ่ายมาบ่ก็ขอแล้วมึงหามาบ่ก็คนนี้แค่แกก็ทุลุกไปโชว์บอลรถเจนะพ่อกูน่ะไอ้ก็ทุน่ะโอเคๆๆแกได้ก็ทอดเจนี่มาอี
Christmas tree quite. Halo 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 Dori apa tu leh ada? Kali kali. Okay, pemain ada ready lewat imo yetio, kira apa tio ada enam tim oh. Okay, sifu. Kalau pula ni pertama lah, abah ul lucu, betul lucu. Bawa tu dollar ke, kalau lek tu ti leca dah kue lah mo. Kira pula ul kue lah mo. Okay. Kalau kau ni bah, kira kue lah. Imo ini tadi kira tiada volleyball kau, kamu tu bayi tu kau head dia volleyball. Ama bah, bah, bah. Christmas tree board. Eh, wah dia nak kiki. Oh, tak cinta lah, kiti. Tak cinta mana lah. Okay, okay, ready lep. Cakap mungkin tak ada lagi. Kita cuma tak kiti. Hey, ready. Bali ya, pelbagai. Pelbagai lah. Kalau. Kalau. Oh, tanya lah. Oh, lu cinti dek. Aku tu cinti dek. Ya. Okay, ini perasaan lima. Ia merah pelah. Pelah. Lati. Ia mai. Kalau kau lihat, kau kira mana dia mah? Tak pasti. Hahaha. Tak kau lah ni ya. Ya, kamera merah. Pelah yo, pelah yo. Tak kau yang merah. Mau yang punak kuih dah kuih nak tenor. Mau yang punak kuih lekang kuih. Yang lucu. Ija ja. Alo, ayah. Siapa? Bukan luar sini ya. Bukan ni awak pergi ke lebih dalam. Awak pergi ayat tak? Kalau lu cerita. Itu ya, lagi pelajar dia. Kita. Tu on ini ada tu apa pun mah. Awak pergi ni. Jangan kau cerita. Lo jadi seni wah. Jadi seni ah. Tapi ni apa seni aja. Nau. Ya on cerita. Wah ni. Mau awak main lebih dalam. Nak kami mi. Jukuan kau lah demi dia bapu, oh lot mali, oh lumayan lah, lumayan baru waktu kita lah. Dulu buat apa dah ni? Jadi baca baca ni, macam ni. Jadi kita dah tahu dah suruh tak terpakai lah. Le ni selan. Eh, pakai dah ber, apa lah dah pun tak terpakai muda. Tapi pakai muda lo oba. Muda selan, muda muda lo. Tambah kau kena nak puni. Kamu tu tengah lagi. Macam mana kau? Tengah luar. Hei, aku nak cari itu nak. Hei, itu apa? Bagi si kau busu. Kau nak kena nak kira. Jika lah, jangan busu lagi. Busu lagi. Ini tu le, baru jadi baru tu sudah ini. Oh, ini tu le. Hah? Ini jauh bapa baru kau nak tahu le. Mungkin ni le mungkin tu ni le. Cuba. Ini tu le baru kau keluar kau ini le. Kau kita baru pagi. Kau apa? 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 Kau ap
Christmas tree. Look at the green away. Look at the green. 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 Nó sao vậy nằm chi em mà tiếng nằm chi là tu ba giờ ai là ui rồi à chi vậy là nó à chi nó bắt chúng nó nằm lại đây nè này nằm nằm lại ôp đi Oh, boy, show my dunny. Oh, yeah, have a book of Calia. Bowali. Dagly, now a book of Bowali. Bobolena. The thread that he lay. They come here to need a palina. Yeah, you wish, yeah. I don't know. I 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 Okay, I think I only market a toy and book of the oral blade door. I should move on. But only Barney took me that. I let it see me that. Okay, look all like you are. The chill like tell me that. Look at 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 Bye bye, everybody. Everybody, do not like Christmas tree.